1, go. 5 right, 40. And 4 left, into 5 right. 5 right, 100. 5 left, 60. Into 2 left. 3 left, don't cut. And 4 right, don't cut. 2 left, 130. 3 left, 80. 1 right, 130. 6 left. 3 right. And 2 left. 100. 1 right, 40. Over jump, 60. 5 left, 40. Into, 4 right. 2 left, 130. 40, 2 right, and 1 left. 5 left, 80. 3 right, 60. 2 right, 60. 40. Over jump, 60. 1 left, 200. 2 right, 40. And 4 left. 3 left, 60. 5 right, don't cut. 6 left, 4 right, 40, into, 5 right, don't cut, 5 left, into, 2 right, into, 3 left, 3 left, 170, 5 left, into, 4 right, 2 right, 40, and 5 left.